Okey, ini saya nak ajar cara buat DC juga, tapi secara 2 kali belit. Okey, 2 kali belit. Okey, ini tadi kita buat DC. Okey, kita boleh teruskan naik atas. Okey, ini saya perlukan 3 juga chain. Okey, 1, 2, 3. Chain ni bergantung pada anda. Kalau anda rasa nak nampak berpetak, anda boleh naik lagi 1. Kalau anda nak rasa macam nampak lekuk bulat macam ni, anda boleh kurangkan sedikit. Okey. Okey, anda dah buat chain, anda boleh pusing macam ni. Okey. Untuk 2 kali belit bermaksud macam ni ya. Okey, anda pusing benang jari anda ni sekali pusingan, 2 kali pusingan. Okey, 2 kali. Lepas tu anda tikam dekat lubang yang anda perlukan. Okey, tikam yang mana anda perlukan. Tarik benang jari tu keluar. Okey, anda akan tarik lagi benang jari anda. Anda akan lepaskan 2. Tapi anda pastikan dekat atas ni ada 4 benang. Okey, ini tiang 2 kali belit. Kalau dalam bahasa Melayu, tiang 2 kali belit. Okey, anda tarik lagi benang jari anda. Okey, lepas 2. Okey, tarik lagi benang jari anda. Okey, lepaskan 2. Okey, tarik lagi benang jari anda, lepas lagi 2. Nampak tak? Okey, maknanya 3 kali lepas 2. Macam tu. Okey, sekali lagi saya buat ya. Sekali belit, 2 kali belit. Okey, pastikan dekat atas ni dah ada 3. Baru anda tikam, tarik benang jari anda. Okey, tarik, lepas tu pusing lagi benang jari anda, lepaskan kedua. Tarik lagi benang jari anda, lepaskan yang kedua. Okey, tarik lagi benang jari anda, lepas lagi 2. Okey, maknanya 3 kali anda mesti lepaskan 2, 2, 2. Okey, ini namanya tiang 2 kali belit. Okey, nampak? 1 kali, 2 kali, yang ketiga terakhir. Mesti 2, 2, 2. Okey, ni 2 kali belit, tikam, tarik, pusing, lepas 2, tarik, pusing, lepas 2, tarik, pusing, lepas 2. Okey, 2 kali belit, tikam, tarik, pusing, lepas 2, pusing, lepas 2, pusing, lepas 2. Okey, pusing lagi 2 kali. Okey, tikam, tarik, pusing, lepas 2, pusing, lepas 2, pusing, lepas 2. Okey, anda boleh teruskan anda punya jurutan. Okey, tarik, pusing, lepas 2, pusing, lepas 2, pusing, lepas 2. Okey, pusing 2 kali, tikam, tarik, lepas 2, tarik, lepas 2, tarik, lepas 2. Okey, anda boleh buat sehingga selesai anda punya jurutan. Okey, lepas 2, pusing, lepas 2. Pusing 2 kali, tikam, tarik, pusing lagi, lepas 2, pusing lagi, lepas 2, pusing lagi, lepas 2. 2 kali belit yang terakhir. Okey, tarik, pusing, lepas 2, pusing, lepas 2, pusing, lepas 2. Okey, ini dah siap anda punya ini. Okey, seterusnya kalau misal kata anda memerlukan lagi untuk 2-3 kali belit, anda buat cara yang sama saja. Okey. Okey, ini dah siap. Kita boleh belajar yang seterusnya.